Entahlah, dia berbaloi tau. Tapi salam, saya Aus Meshi. Welcome back to my channel. We talk about perfumes all day, all night, every day, every night. Akhirnya setelah aku dah betul-betul eksperimen perfume ni, hari inilah baru aku boleh bercakap lebih tentang si dia. Hari tu aku dah buat dah first impression dan aku cukup gemar betul dengan baunya. Jadi hari ni aku nak bercakap lebih terperinci tentang transition notes dia, dia punya performance dan apa yang termaktub adalah hati dan nuraniku. Ewa. Kita sembang dulu lah pasal Elixir ni. Elixir ni dia baru sangat keluar. Aku rasa bulan 8 hari tu. Dan terus ada di market Malaysia. Cumanya kalau hang beli online, kalau di Malaysia, dia akan shipping daripada Singapore. Aku tak tahu kenapa Dior Malaysia tak ada daripada Malaysia. Padahal nama website dior.com.my, tapi shipping daripada Singapore. Jadi ambil masa lah sikit untuk sampai ke depan rumah hang. Okay, untuk perfume Sauvage ni aku dah ada EDT dan EDP. Parfum dulu aku ada, tapi disebabkan bau dia bagi aku agak tua, jadi aku jual lah balik. Ini kotaknya memang lain sikit. Kalau kan dia buka katuk atas kan, yang ni dia dia macam tu. Dalam ada. Ini pula botolnya memang lain lah daripada yang standard punya. Itulah, kalau dia buat sama macam standard dengan rega yang macam ni, kapitalis habis lah. Nak tengok lebih macam mana botol dan kotak dia, nanti tekan je aku dapat video unboxing dah. Baik, mari kita mulakan. Kalau ikut website Dior, kategori Elixir ni adalah spicy, fresh dan woody. Salah. Selamba aku nak betulkan Dior. Tapi bagi aku ianya spicy betul, tapi bukan fresh, tapi sweet dan juga woody. Bezanya si Dior cakap fresh tapi aku cakap sweet. Aku betul selamba langgar Dior. Aku tak rasalah si Elixir ni fresh. Kalau EDT dan EDP, yes, ianya fresh, tapi Elixir ni baunya berat tau. Idok lah fresh bagi aku. So let's talk about the notes. Top notes kita ada grapefruit, cinnamon, nutmeg dan cardamom. Sebelum tu, aku bila baca notesnya di website dia, aku jadi macam, aduh, ini mesti macam bau spice bomb kan. Bau spicy sana sini, bau yang bright. Apalah perfume tu tak apa gemar sangat. Tapi sebabkan ini keluaran Sauvage, aku percayalah. Jadi aku rasa maybe ada twistnya lah kot. Sebab aku suka je bau Sauvage EDT tu. Dan ternyata masa first spray tu, ya Allah, sedap gila. Berbeza gila lah dengan apa yang aku bayangkan dengan apa tu, si spice bomb tu. Bayangkan, aku memang tak minat tau perfume yang berempah rata ni. Tapi aku tak tahu kenapa aku suka betul dengan initial spray daripada Elixir ni. Pelik tak? Yang bau grapefruit tu tak adalah sangat, tapi aku terbayangkan coklat nano-nano tu. Dan juga ianya bukannya bau masa hang spray kat kulit tau. Masa hang spray kat kulit, hang bau, hang tak ada langsung bau citrus. Aku bau citrus si nano-nano ataupun dalam Dior kata grapefruit tu masa aku spray kat udara. Masa hang spray kat udara kan, hang boleh tangkap lebih kurang 1 ke 2 saat je ada bau citrus tu. Tapi yang bestnya, dia ada bau manis. Aku jadi macam, mana datang bau manis? Adakah cinnamon tu berbau manis? Nak tahu mana kan? Tunggu je. Kita tunggu masa middle note dengan base note, nanti dapat jawapan. Aku rasa kat sini, kenapa aku boleh tolerate dengan bau perfume yang spicy ni adalah sebab ada bau manis itu. Untuk hard notesnya, kita ada heroinnya, of course, lavender dan coumarin notes. Coumarin ke coumarin aku tak apa tahu. Coumarin tu apa? Nanti aku cerita sebab aku pun baru tahu. Sejujurnya dia punya top notes tu lama lah juga. Sebab lavender tu baru aku dapat tangkap. Aku rasa lepas 10 minit lebih kurang. Tapi bila masuk je lavender, ya Allah, sekali lagi, kalau kita bandingkan lavender yang ada di EDT, si lavender di Elixir ni lebih juicy, lebih rich, lebih dia memang cukup-cukup. Orang cakap macam lavender yang tahap mahal lah kot aku rasa. Okay, tadi kan aku pelik kenapa ada bawaan manis dan apakah coumarin notes itu ke coumarin lah. Jadi setelah aku baca, coumarin notes ni membau-bau vanilla dan juga sweet. Dan manis yang ada bukan itu saja. Jom ke base note. Untuk base note dia kita ada amber, licorice, Haitian, vetiver dan patchouli. Jadi terjawablah mana manis perfume ni datang. Kita ada amber. Lepas tu kita ada licorice yang beri bau sedikit caramel, sweet dan smooth. Ini salah satu contoh perfume yang hang biarkan lagi lama, baunya lagi sedap tau. Dan perfume ni berikan efek yang sama yang aku dapat bila aku bau Baccarat Rouge. Aku tak cakap bau dia sama dengan Baccarat Air. Bagi aku totally different. Apa yang aku nak cakap, masa Baccarat, aku spray Baccarat, I keep on sniffing my skin tau. The same thing goes to Elixir. Aku tak habis macam, macam tu. Itu maksud aku, efek dia. Jadi akulah, kalau perfume lain aku pakai, kalau bau tu sedap dan orang tegur, aku macam, aku tahulah bau tu sedap, tak ada masalah lah. Dan aku tak rasa pun nak macam, lah sedap, macam tu. Tapi si Elixir ni buatkan aku tak kisah pun kalau orang sekeliling bau ke tak. Yang penting aku nak tahu aku ada bau. Faham tak?
Dia macam ni lah. Hang tak kisah pun kalau orang keliling hang ada bau si elixir kat hang ke tidak. Tapi hang nak bila hang berjalan, bila hang kesana ke sini, dia ada sedikit waft tu tau. Dia akan buat hang rasa macam, oh sedap ni diri aku ni, tak keruan betul ya. Macam tu lah. Dan seterusnya, perfume ni memang diakhiri dengan bau woody daripada vetiver dan juga patchouli. Tempat atau occasion apa yang sesuai untuk hang pakai si elixir ni? Bagi aku ni memang kalau hang nak kena dress up smart-smart, memang kena formal ke, ini bukanlah untuk casual setting. Sebab bau je memang dark, intense, memang sesuai gila lah kalau untuk indoor. Siapakah pula si pemakai perfume ini? Aku pada asalnya ingatkan si elixir ni pemakainya lebih tua lah. Sebab bagi aku versi parfum tu dah memang mature habis, dah memang tua habis dah. Itu yang buatkan aku jual tu. Tapi aku cukup terkejut. Walaupun ianya lebih tua, tapi aku lagi suka. Ke sebab aku dah tua lah? Tapi one of the main reason kenapa sebab dia ada bau manis itu je sebenarnya. Aku suka EDT dan EDP, tapi aku takat suka je lah. Derma tu manisnya tiada, lebih ke arah citrus, pepper, lemon, bau yang cukup versatile. Dan memang orang panggil perfume tu compliment getter lah. Tapi elixir ni hang buanglah citrus tu, hang buanglah fresh, buang bau lemon yang mass pleasing tu, dan penuhkan dengan bauan yang lebih dark, lebih spicy, lebih manis yang berat. Itulah elixir. So now the performance. Ini best. Hari tu kan masa aku buat video first impression kan, aku spray dalam kereta kan. Kalau hang nak tahu lah, bau tu melekat 3 hari. Bodoh. 3 hari lama gila kot. Ini bukan melekat sikit-sikit tau. Ini aku masuk hari kedua, aku masuk ni apa ada bau manis ni. Oh, aku spray elixir. Hari ketiga aku masuk kereta, aku macam ni apa benda bau manis, coklat tumpah ke apa. Oh, aku spray elixir. Project actionnya bagi aku ianya agak strong tau. Tapi tidak lah kuat gila sampai boleh mengacau orang sekeliling atau sampai boleh buatkan hang pening. Tidak. Itu kualiti yang ada dalam si elixir ni lah. Tapi elixir ni lagi sedap kalau dia close encounter macam ni. Reganya pula macam mana? Untuk si ketot ni 60ml reganya 590. Hanya ada satu saiz saja. Now the verdict. Perfume ni memang kualitinya tak dinafikan. Dan baunya yang sungguh berbeza dengan si EDT dan EDP. Bauan spicy-nya, bauan manisnya, lavendernya dan woody-nya semua well balanced. Aku tak rasa pun ada notes yang cuba overthrow notes yang lain. Semuanya hidup dalam keadaan yang harmoni. Tapi ini dari segi bau semata lah. Kalau kita sembang dari segi reganya pula, bagi aku ada dua mazhab. Kalau hang memang peminat versi parfum dan hang suka bauan yang manis dan extra spicy, go for it. Hang akan suka dan rasa berbaloi untuk beli walaupun reganya mahal. Tapi kalau hang minat EDT dan EDP disebabkan baunya yang fresh, citrus, sedikit pepper dan begitu penuh dengan lemon, jenis versatile dan mass pleasing punya bau, hang takkan sukalah perfume ini. Kan si elixir ni bau ni lebih berat, lebih spicy, memang totally different dengan bau yang mass pleasing ada di EDT dan EDP. Jadi nak selamat, aku nasihatkan hang sample lah dulu ataupun try lah dikan dahulu, okey? Kalau hang tanya aku, adakah aku akan beli lagi? Jawapannya ya atau tidak. Tidak, sebab ianya tak kena gila dengan karakter aku lah. Untuk aku bau, yes, aku memang suka. Sebab aku ni memang bias ke arah bauan yang manis. Dan ini pula first time aku jumpa perfume spicy yang aku suka. Aku sebelum ni memang tak pernah suka lah perfume yang spicy. Jadi itulah sebabnya. Baik, sekali lagi aku nak ingatkan, review ni adalah berdasarkan kulit dan juga hidung aku. Kalau hang nak try sample ataupun decan untuk perfume ni, aku akan tinggalkan link pembelian di description. So guys, that's it from me. I hope you enjoyed this video. If you do, please subscribe if you haven't already. And please give this video a thumbs up. Cik. Dan tinggalkan juga di ruangan komen apa pendapat hang tentang si elixir ini. I will do more perfume reviews as well as tips on how to choose the right perfume, differences between a real and a fake perfume, basically kesemualah tentang wangian. Terima kasih, and as always, I will see you in the next video. Salam.